Kopi Vosian, Izo Rita Shajuanis Mijol, Mian Pai Dia Zurut, BTTV, Sarab Diti. Perdana Menteri akan membuat pengumuman khas Isnin ini dengan mengambil kira situasi semasa pandemik COVID-19. Perdana Menteri Tan Sri Muhyiddin Yassin akan membuat pengumuman khas Isnin ini bagi memaklumkan tindakan-tindakan yang diambil kerajaan dengan mengambil kira situasi semasa penularan jangkitan COVID-19. Menteri Kanan Keselamatan Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob berkata, kerajaan sentiasa memantau situasi semasa penularan dan membincangkan pendekatan serta langkah terbaik bagi mengawal penularan pandemik itu. Menurutnya, kerajaan melalui sidang khas Majlis Keselamatan Negara MKN sedang memperhalusi dan menilai tindakan-tindakan yang perlu diambil segera untuk mengawal jangkitan COVID-19 kerana itu kerajaan sentiasa memantau situasi semasa penularan jangkitan COVID-19 ini dan membincangkan pendekatan serta langkah terbaik untuk mengawal penularannya. Sehubungan dengan itu, kerajaan melalui sidang khas MKN sedang memperhalusi dan menilai tindakan-tindakan yang perlu diambil segera untuk mengawal penularan jangkitan COVID-19 ini. Ini termasuk mempertimbangkan SOP-SOP yang lebih ketat dilaksanakan. Terutamanya yang melibatkan sektor sosial bagi mengurangkan pergerakan sekaligus mengurangkan risiko jangkitan COVID-19. Insya-Allah satu pengumuman akan dibuat oleh Yang Amat Berhormat Perdana Menteri dalam masa terdekat bagi memaklumkan tindakan yang akan dilaksanakan. Ismail Sabri berkata kerajaan sentiasa mendengar keluhan dan cadangan rakyat yang bimbang tentang peningkatan kes COVID-19 kebelakangan ini. Fenomena kes harian empat digit bagi COVID-19 telah direkodkan secara konsisten setiap hari bermula penghujung November 2020 sehinggalah rekod tertinggi yang telah dilaporkan pada 7 Januari iaitu sebanyak 3,027 kes Kren ini amat membimbangkan dan kerajaan memandang serius perkembangan terbaru ini saya ingin maklumkan bahawa kerajaan mendengar keluhan dan cadangan daripada rakyat yang amat bimbang dengan peningkatan kes kebelakangan ini. Kerajaan juga sangat memahami beban tugas yang dihadapi oleh petugas-petugas kesihatan kita berikutan peningkatan kes yang mendadak. Apatah lagi beberapa buah negeri ketika ini sedang diuji oleh bencana banjir walaupun SOP menghadapi bencana banjir ini diperketatkan tetapi sudah pasti ramai yang bimbang banjir akan menjadi satu lagi penyebab kepada penularan COVID-19 ini Selepas mencatatkan peningkatan selama tiga hari berturut-turut, kes positif baru COVID-19 di Sabah menurun dengan 401 kes dilaporkan hari ini berbanding 493 kes semalam, menjadikan jumlah kumulatif kini 39,854 kes. Menteri Kerajaan Tempatan dan Perumahan Datuk Seri Basidi Manjun berkata empat kes kematian dan satu kluster baru dilaporkan di Sabah hari ini. Dua kes kematian dilaporkan di Kota Kinabalu dan dua lagi dilaporkan di Sandakan. Satu kelas baru yang dilaporkan ialah kelas sekawaran di Keningau dengan 55 kes kumulatif setakat ini. Daerah Tenom bertukar dari Zon Jingga ke Zon Merah. 302 pesakit telah sembuh hari ini manakala 2,596 pesakit sedang menerima rawatan. 314,354 bakul makanan telah diagihkan setakat ini. Kerajaan Sarawak mengambil langkah berikut bagi membendung penularan COVID-19. Sarawak akan menggunakan pakai Ordinan Kesihatan Awam Negeri untuk mendedahkan kawasan yang pernah dikunjungi oleh individu yang terkena jangkitan COVID-19. Menteri Kerajaan Tempatan dan Perumahan Sarawak, Datuk Seri Dr. Sim Kui Hian berkata, langkah itu yang bermula semalam bukan bertujuan menakutkan orang awam. Sebaliknya, ia bagi menunjukkan kerajaan negeri serius dan komited dalam membendung penularan wabak COVID-19. Next Sarawak, we use our own protection of Sarawak Public Health Ordinance to review the places that people who infected, In Malaysia, they don't do that. But in Sarawak, we are using our our own local government uh, autonomy, using our ordinance, and not to scare, of, not to make people scared. Katanya, ordinan itu akan digunakan pakai oleh Jawatan Kuasa Pengurusan Bencana negeri Sarawak untuk mendedahkan lokasi, masa dan tarik lawatan individu positif COVID-19 di negeri itu. Menerusi langkah itu, rakyat Sarawak akan lebih berhati-hati dan akan membuat saringan secara sukarela jika pernah berkunjung ke lokasi yang sama dengan individu kes positif. Ini akan membolehkan proses pengesanan kontak dan membendung penyebaran wabak dilakukan dengan lebih pantas. Setakat ini terdapat empat kluster aktif di Sarawak iaitu kluster Basayap, kluster Stutong, kluster Mador dan kluster Keranji Tabuan. SIM turut mengikatkan rakyat Sarawak agar menyambut Tahun Baru Cina dalam suasana sederhana agar tidak wujud kluster perayaan. Ketika perayaan Christmas lalu, satu kluster baru telah dikesan iaitu kluster Meradong. Uh, uh, Chinese New Year, no public gathering. In this Chinese New Year, don't open house. In this Chinese New Year, keep to your family. You can see that the cases in the long house You know, the family infected. The daughter going visit the, the long house in the Christmas also infected. The kawan also infected. If you look at. Kementerian Kesihatan Malaysia akan menanggung sepenuhnya kos saringan ujian COVID-19 bagi guru, pensyarah dan anggota keluarga mereka yang akan pulang ke Sabah dan Sarawak bagi memulakan tugas. Mengumumkan perkara itu, menteri kanan kluster keselamatan, Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob berkata, kos kuarantin bagi mereka yang pulang ke Sarawak pula akan ditanggung oleh kerajaan negeri sepenuhnya. Saringan ini sama ada guru ataupun pensyarah dan juga keluarga mereka akan ditanggung sepenuhnya oleh Kementerian Kesihatan oleh kerajaan jadi mereka tak terlibat dari segi pembayaran bagi yang ke Sarawak ya bagi ke Sarawak kerajaan negeri Sarawak telah pun menetapkan bahawa mereka akan dikorentin kalau Sabah di Sabah tidak timbul tidak mereka tidak dikorentin tapi bagi Sarawak mereka perlu dikorentin mereka perlu dikuarantin sama ada di uh, IPG, Institut uh, Perguruan ataupun mana-mana tempat yang telah pun dipersetujui oleh Kerajaan Sarawak. Dan kos untuk kuarantin tersebut akan ditanggung sepenuhnya oleh Kerajaan Negeri Sarawak. Keperluan menaik taraf Matunggong sebagai daerah penuh sedang dikaji. Ahli Dewan Undangan Negeri Adun Matunggong, Datuk Julita Majungki berkata, kajian penuh untuk menaik taraf Matunggong dari daerah kecil kepada daerah penuh akan dimulakan dalam masa terdekat. Katanya hasil kajian itu akan dibentangkan kepada Kabinet untuk kelulusan. Julita berkata penduduk Matunggong sendiri mengimpikan kawasan itu akan dinaik taraf sebagai daerah penuh. Ini kerana taraf sebagai daerah penuh memberikan manfaat yang cukup besar terutama dari segi pembangunan ekonomi dan urusan seharian penduduk setempat. Dalam satu kenyataan hari ini, Julita berkata sudah tiba masanya daerah kecil Matunggung dinaik taraf demi manfaat rakyat dari 157 kampung. Katanya Matunggung yang mempunyai kira-kira 35,000 penduduk terdiri daripada pelbagai suku, kaum dan etnik. Penduduk majoritinya adalah suku kaum Rungus. Penduduk lain termasuk dari etnik Bajau, Iranun dan Ubian. Julita yang juga pembantu menteri pembangunan masyarakat dan kesejahteraan rakyat berkata, Matunggong selama ini berada di bawah pentadbiran daerah Kudat, manakala sebahagian kampung pula di bawah pentadbiran daerah Kota Marudu. Katanya kajian yang bakal dilakukan itu akan mengambil kira anjakan pembangunan di kawasan ini, penetapan sempadan dan kesan terhadap daerah Kudat dan Kota Marudu. Beliau yakin Matunggong mempunyai potensi ekonomi yang besar jika dibangunkan secara menyeluruh. Julita berkata kajian oleh Institut Kajian Pembangunan ITS itu mengambil masa kira-kira enam bulan. Proses itu turut melibatkan temurama bersama penduduk Matunggong. Selepas dua tahun, paus orka muncul semula di sepadan. Sekumpulan penyelam berdepan detik mengujakan apabila buat pertama kalinya berpeluang menyaksikan ikan paus orka atau paus pembunuh berhampiran sipadan ahad lalu. Ini kerana bukan semua penyelam berpeluang menyaksikan ikan paus berenang dan melompat berhampiran bot yang dinaiki. Dive Master Arabat Abdul Rahim 28 berkata, lima penyelam yang dibawanya ke sipadan merasa teruja kerana berpeluang melihat kira-kira empat ekor paus orka di hadapan mata mereka. Mereka yang bertua itu terdiri daripada seorang penyelam dari Sarawak dan empat warga Eropah yang bekerja di Semenanjung Malaysia. Mereka bukan hanya berpeluang melihat paus orka, malah turut melihat ikan lumba-lumba dan hammerhead shark ketika menyelam. Arapat berkata ini adalah permulaan aktiviti selaman yang baik kerana mereka dapat bertemu pelbagai jenis hidupan laut yang hanya dapat dilihat pada musim tertentu. Menurut Arapat kali terakhir dia melihat sendiri paus orka adalah pada Jun atau Julai 2019 di Pulau Kapalai. Kita ke laporan perkembangan banjir di Beaufort. Perkembangan banjir di Beaufort Pusat Pemindahan Sementara PPS Dewan Datuk Seri Panglima Muhammad Dun Banir yang dibuka sejak 6 Januari lalu ditutup 12 tengah hari tadi. Angkatan Pertahanan Awam Malaysia Sabah dalam satu kenyataan memaklumkan PPS itu ditutup setelah kesemua 35 mangsa banjir daripada 13 keluarga dari kampung Bakalau dibenarkan pulang ke rumah masing-masing bagaimanapun 49 kampung masih terjejas banjir. Namun ketika ini tren air banjir menunjukkan penurunan. Beberapa jalan masih ditutup dan hanya boleh dilalui oleh kenderaan berat. Sementara itu, sebanyak 1,136 bakul makanan telah diagihkan kepada 15 kampung di sekitar Lumadan yang terjejas akibat banjir. Adun Lumadan Ruslan Muharram berkata sumbangan berkenaan adalah bantuan peribadi dalam membantu meringankan bebanan mangsa banjir. Ruslan turut berkesempatan untuk turun padang meninjau keadaan banjir di Beaufort. Ketua dan Misomo Tokovago